tengok luar tu. There, your friend, your friend. Who's that? Oh. Tu, ah, Balung. That's your big brother. The big brother. Hi. Tu, tu, tu. Oh. Enjoy your food. Push. Sam. Sam. Sam, Sam. Come on, eat. Nih. Okay, eat. Hi, nice baby. Slowly, slowly, don't greedy. Calm down before they finish. Long tail macaque, come. Okay, jom. Push. Yang mana yang tamat? Naik gitu. Bang, kejap bang. Oh, stop lagi. Banyak ni tu. Wih, besarnya. Yalah, yang baby tak dapat makan. Nah, go. Ambil tu, bagi baby kau. Ah, pandai kau. Bagus. Mana dia ikut kita, aku rasa. Hi bang, I give you apple. Sorry, banana finish. Come!